Masa Muhyiddin jadi Perdana Menteri, Sanusi jadi Menteri Besar. Umum apa? Projek tambak laut di Pulau Langkawi. Oh, dia tambak laut 40 bilion lebih. Umum, ada satu syarikat Kedah dengan satu syarikat dari Dubai. Umum, 40 bilion. Pemuda PAS Padang Teraplah, Bandar Uzma Riuh Rendah. Tengok, cekap dan hebat Menteri Besar kami. Tarik pelaburan 40 bilion. Takbir. Tu dia, Riuh Rendah. Nah, lah apa jadi? Lah apa jadi? Baik itu saya sebut di Universiti Utara Malaysia baru ni. Bila seorang siswi tanya saya, dia kata, Datuk, kami ada Menteri Besar yang bagus, tarik pelaburan berbilion. Saya kata, betul eh? Umum 40 bilion, satu apa pun tak jadi. Sebab apa? Sebab syarikat daripada Dubai itu sendiri, syarikat yang orang tak kenal.